Saya telah melantik seorang pegawai penerangan, saudara Wan G. Bimah Hussein, berasal daripada Kelantan. Tapi sekarang tentulah menetap di sini dan melantik beliau sebagai seorang pegawai penerangan. Mac Anam, Sultan tak ada. Sultan habis. Malaysia ni dah jadi negara republik. Sistem presiden lah. Bila 2030? Anda punya Mac. Okey, kita dah buat Mac, kita dah buat perancangan tau. Sebenarnya gimana ni awal lagi 2011. Gimana? Apa yang punya game, gimana? Tahun yang pertama, anda nak buat game, orang kata Sultan Syaitan. Mana dia? Dia ada game step by step untuk mencapai kejayaan Sultan Zero. Faham? King Plus Sultan.